Okey, episod kali ni kita DIY buka carbon brush alternator. Okey, sebelum tu macam biasa tekan butang subscribe dan jangan lupa share juga. Okey, yang pertama kali kita buka skru puli. Okey, lepas tu buka 4 biji skru setapan dia punya cover. Okey, dah buka semua skru tu, tanggalkan cover. Okey, lepas tu buka 3 biji skru kat dalam tu, skru bunga. Okey, dah buka 3 biji skru kat dalam tu. Buka pula 2 biji skru kat bahagian luar. Okey, bila dah buka tu punya cover tu, buang solder. Lepas tu cabut dia punya pin. Dia punya pin dengan spring tu nak guna lagi. Okey, macam biasa sebelah pasang tu kita cuci dulu, kasih bersih.
Ni carbon brush baru. Dia datang tak sekali dengan spring, dengan pin. Jadi pin dengan spring tu kita nak guna balik. Potong wire je tu. Wire lama tu kita potong. Mula-mula masukkan carbon brush dengan spring sahaja. Lepas tu baru solder dia punya pin. Pastikan lubang dia sama dengan lubang casing bahagian luar. Masukkan stopper, buat stopper bagi senang nak solder. Dia dah solder dia punya pin, barulah kita solder dia punya wire. Potong wire yang lebih. Lubang yang kedua pun sama juga. Lubang dia tu pun sama, sebab nanti kita nak masukkan wire. Dah siap yang kedua, lubang kedua ni, carbon brush. Lepas tu masukkan balik. Ikat semua skru balik. Cara nak masukkan rotor tu, tekan dulu
carbon brush, lepas tu masukkan dawai, biar carbon brush tu melekat ke dalam. Carbon brush tu dah duduk ke dalam. Ok, bolehlah kita masukkan dia punya rotor tu. Ok, baru kita cabut dawai. Ok, dah siap semua. Ikat balik skru cover, lepas tu masukkan puli. Ok, dah siap. Ok, sebelum tu jangan lupa share. Ok, dan jangan lupa juga tekan butang subscribe. Ok, yang terakhir sekali, kalau ada apa-apa komen, sila tinggalkan komen.